가시죠. 로마하. 가시죠. 만고 바로 만두 먹을래? 리앙 버디 장에 다오자. 와요, 달라 반가셔들. 라마랑고 마지막 승승승승 만고 바로 만두 여러 촌나고 만하들. 이거 난 이거 방조. 와, 자취 양부터 보런테랑 했다고. 나도 불안한 게 나도. 야, 복수로 가다. 예, 가끔부터 가끔이야. 라인 잡아봐. 여 만나대. 야, 볼라서. 달칼하고 만나대. 야, 날씨맘이 내가 잡네. 이름해 방조. 하이드. 어이, 만급은 동생은? 그때 까만 이거? 사사사의 라인 가보네? 라인 가보네? 여기 라인 가보, 여기 라인 가보. 얘는 동화인원, 얘는? 동화인원 봐? 네, 눌러보지라. 와와와와와! 급바, 만둘라 한데, 존나 그만. 얘네나, 급바. 이 만족이야 나는. 어, 치킨. 아야, 다 같은 배다. 아, 같은 배가 반가워. 급박. 까먹은 게. 뭐, 집어서 갔다. 집어. 치킨 엄마도 민축기다, 뭐. 어, 치킨 엄마 있어야 돼. 많이 놓고. 좋다. 니가 지나 봤다. 니가 해주래. 야, 알라. 자, 사탕의 라인 가고. 라인, 야, 라인 다니죠. 다시 오늘 만나면 파송 하겠는데? 이 간다 왜? 어, 집은 안 통해. 이나 그래 잡을까 하는 만드가? 집안 니 해도 오늘 건.
마루 컴. 아? 이제 동원해 동원해. 아이, 박승현 타이거 만나게 돌아 만나게. 그러면 같이 하나 더. 와이 와이. 아, 잠깐만. 뭐야? 안봐. 가 그냥. 마낭 좋고 나는 마구르 샤군데? 마구르 샤왜? 무거워 해다 오라. 가신 그 그거랑 같아. 한 문제 한 달인데. 안 달랐는데 정말. 마카와인 쪽 나 더 그때 그랑 같아. 이 마지막으로 와다 가지 뭐. 얘네. 얘네 잡고 가는 거 같은데. 소대배 착가야.
나비 반응이 좀 아프나 보라니. 네네네. 텔비죠. 시레나 마치시코. 아, 미와티 동안에 나는 데라. 아, 나도. 아, 우레로 과체그레나. 이런 이름 만나기도. 아, 시레나 마. 르차체, 소독체. 르차체, 소독체. Hai, Malik Sambal dengan semua ada? Oh, yang ini juga. Ya. Ini kan tak boleh jukti. Mama nanti bantu ni sam? Cuti para dorin jukti. Cuti para dorin jukti. Ha. Ini macam ni jukti. Serial number cacet cikitam, cacet cikitam. Eh, ini nama. Siapa yang nama? Siapa kau? Ah, deh, deh, songkang yang mana kau cipta kau? Deh. Serial number cacetam sepaksa, serial number cacetam sepaksa. Ah, deh. Kita. Nabi bantu ni kan? Ati bosan ni. Oh, dia ati bosan. Tahu, bukti tergoba kau mana sih bukan? Ati bosan tahu. Serial number kolik pre. Serial number kolik pre. Oh, kabur ya. Nanda, sih mana mana dinding ni. Tikat sengin, deh tikat sengin berangjuk. Serial number supri ini, serial number supri ini, supri sendiri kami yang dalam supri ini. Hei, sendiri kan kau orang. Tuna ibu, okay. Nanti balik ni. Dua kali. Oh, dua kali na. Jadi yang constitution A ni pun dah ni. Tahu constitution B group ni? Oh, oh A group ni, onge constitution B group ni deh pun dah. Mo, tahu yang constitution A ni satu pengiyo, tahu ni. Satu tam, satu ketam. Constitution A ni. Nanti mana muncul? Ah, siapa bok ni? Ah, iya, siapa bok ni dalam mana ini? Serial number cat capung aceh, capung aceh. Nanti mana muncul? Gazing, oh gazing. Nee. Serial number Scooby. Double mana Honda? Scooby. Nee. Nade. Bantu ni cek. Ah, mula kosan. Oh, mula kosan ni. Nee, macam ni cek. Nee, nee. Serial number Sertam Sertet. Sertam Sertet. Nanti bantu ni kan? Darah mana? Darah mana ni? Darah mana? Yeah, betul. Serial number cace, cace kene. Ah, tadi ni cek sakti sendiri. Mantap. Nanti bantu ni kan?
Serial number, Tasco Sosmigini, Tasco Sosmigini. Port near price, and port near price. Nadi Panuchan? Rishu Nukat. Rishu Nukat Dina. Serial number, Tartam Sosusko. Tartam Sosusko. Nadi Panuchan? Nadi. Nadi. Sinat Purina. De Nambia. Nalampu de betul. Yang second prize, ne? Yang second prize, tergup pa. Newman, Richasa, Sha. Tiket number, serial number. Hai, Ansila. B itu kamu kena ya, mo? Nanti panen sendok, kantor puri sumba. Kadungi ni. Kadungi ni, bang. Kadungi ni, bang. Kadungi ni, bang. Mantap, mantap, ni, bang. Dalam first prize, yang ada cingke, mai kita kurang je, nara. Hai, semua sampai cinga, mo. Serial number, cabung ace. Ayah, hai, mana nak patuh mana? Dengan mana ini, bang? Jomar panen macam? Ah, kadungi. Kadungi nama. Yang ini kadungi nama? Mungkin. Mama mana? Mumen. Ayah mumen ane, bukan ane. Ayah. Ayah, bijak pada malam ini kamu. Dem, kena bijak. I'm kapu. I'm kapu. Kapu kadung, kadung ni. Uliman, Anjung. Tapi ini ane bijak pada malam kamu. Dem, tebia, rakon, cakciki, ribai.